Shall we begin? Let's begin now. Tengoklah depan. Accident sekarang. Apa? Rumah kita apa? Dia keluar ke? Keluar. Where do you want to go? Where do you want to go? Shaki. Hey. So beautiful. Shaki. Shaki, sit on Shakina, please. Yeah. Sini selalu dia makan. Ya. Ya. Sini. Ada? Tak ada pun. Malung ni. Ha? Itu dia pergi malung. Tak tahu.